Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat, kawan-kawan sekalian, kita teruskan lagi perbincangan kita berkenaan dengan pendidikan Islam dan tumpuan kepada kaedah pengajaran Rasulullah kan. Jadi kali ini saya nak bincangkan yang ke-11, 11, 12, 13, 14, 15 hingga 16 lah. Jadi kalau sahabat-sahabat nak tambah lagi boleh lah, tapi saya setakat 16 saya nak cerita lah ya. Jadi yang ke-11 ni contextual learning ya, learning pembelajaran dalam konteks lah, dalam konteks ya. Jadi memang Quran itu adalah turun dalam konteks. So itu dia ada asbabun nuzul ya, sebab-sebab penurunan, turunnya Quran tu. Jadi ada berlaku, ada satu konteks yang berlaku, dalam satu konteks dia turun kan, dia turun untuk menyelesaikan atau beri petunjuk kepada Rasulullah dan sahabat-sahabatnya lah ya. Jadi zaman Rasulullah dulu sahabat dah biasa macam tu. Kan berlaku apa je berlaku turun ayat Quran kan, berlaku tu ayat Quran kan. Jadi zaman Rasulullah tu ada seorang namanya Ummu Aiman ya. Ummu Aiman ini orang yang mengasuh Rasulullah semasa dia kecil lah sampai dia dewasa lah kan. Jadi Rasulullah memang sangat rapat dengan dia dan dia pun selalu datang jumpa Rasulullah. Rasulullah pun selalu ziarah ke rumah dia lah kan. Dan dia ada dua orang anak lah, satu nama Aiman, satu namanya Ummu Aiman ya. Tapi satu lagi anak dia adalah Usamah bin Zaid ya. Usamah bin Zaid ni dia menjadi panglima perang ya. Ketika Rasulullah hampir wafat, Rasulullah lantik dia panglima perang untuk melawan Heraklius ya, Rom Byzantium lah kan. Dan dia umur 18 tahun pada waktu itu ya. Jadi Ummu Aiman ni dahsyat juga kan. Ketika perang Uhud dia ikut sama. Perang Khaybar pun dia ikut sama kan. Bukanlah combat, tapi dia memberikan rawatan, menyiapkan makanan kan kepada tentera-tentera lah kan. Jadi selepas Rasulullah wafat, Abu Bakar berkata pada Umar lah, jom mari kita pergi kan menemui Ummu Aiman, kita akan mengunjunginya sebagaimana Rasulullah SAW telah mengunjunginya kan. Rasulullah selalu mengunjunginya, ziarah dia. Jadi Abu Bakar, Umar pun pergilah. Jadi ketika dia sampai rumah Ummu Aiman, dia tengoknya Ummu Aiman ni menangis kan. Jadi dia heran dah, kenapa engkau menangis? Bukankah apa yang di sisi Allah lebih baik bagi Rasulnya? Kan setelah Rasulullah wafat kan dia nak duk nangis kan. Jadi Ummu Aiman menjawab, aku bukan menangis kerana tak tahu bahawa apa yang di sisi Allah lebih baik bagi Rasulnya, tetapi aku menangis kerana telah terputusnya wahyu dari langit ya. Kan hal itu membuat Abu Bakar dan Umar menangis sama kan. Bila jawab yang diberi oleh Ummu Aiman macam tu, orang tu pun nangislah. Jadi putus hubungan kan daripada langit secara langsung kan. Jadi pembelajaran in context tu dah yang daripada Allah tu dah tak ada lagi lah kan. Jadi mereka kena terpaksa berfikir sendiri ya. Jadilah kan contextual learning ni penting ya, sebab itulah yang telah berlaku masa zaman Rasulullah SAW lah kan. Yang ke-12, mengajak berfikir ya, terutamanya berkenaan dengan ketuhanan dan penciptaan makhluk lah kan. Kita pun selalu dengarkan ulul albab lah, semua ulul albab. Sekarang satu masa dulu orang suka bercakap pasal ulul albab lah kan. Jadi ayat itu dalam surah Ali Imran tak silap ya, berbunyi lebih kurang begini ya, inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab kan. Ulul albab ni kan, sungguhnya pada kejadian langit dan bumi dan pada pertukaran malam dan siang ada tanda-tanda kekuasaan, kebijaksanaan dan kekuasaan dan keluasan rahmat Allah bagi orang-orang yang berakal ya, ulil albab ni lah kan. Itu orang-orang yang menyebut alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzabannar kan. Sambil duduk mereka ni ya, sambil duduk kan, orang-orang yang sambil berdiri dan duduk semua sentiasa berfikir kan berkenaan dengan kejadian langit dan bumi, lalu berkata kan, rabbana ma khalaqta hadza batilan subhana faqina adzabannar. Kemudian dia berkata, wahai Tuhanku, tidaklah kau jadikan ini sia-sia ya kan. Jadi inilah dia kan, dalam Quran ada banyak ni kaedah ni kan, mengajak kita fikir kan berkaitan dengan kejadian penciptaan Allah Subhanahu Wa Taala lah. Dan orang yang berfikir yang berfikir, dia akan tertarik kan. Misalnya macam Profesor James Frankel ya. James Frankel ni orang Yahudi yang kat New York lah. Dia sentiasa memikirkan pasal kejadian Tuhan. Ketika mak dia mati, dia tanya rabai itulah kan, ni mak dia selepas mati pergi mana kan.
Rabah itu tak boleh nak jawab kan. Akhirnya itulah dia pun terbuka hati dia lah kan untuk menjadi menerima kebenaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala lah kan ya. Jadi ada ramai lagi lah orang-orang yang seperti ini ya, yang berfikir, dan bila Allah kemukakan soalan yang mengajak mereka ni berfikir dengan ketuhanan dan penciptaan makhluk, mereka terbuka hati mereka untuk menerima kebenaran ya. Yang ke-13, memerhatikan fenomena alam ya. Tadi kan ada kan dalam kecerdikan orang multiple intelligence tu orang yang suka merhati fenomena alam kan, dan dia dapat banyak maklumat daripada pemerhatiannya lah ya. Orang ni adalah orang yang naturalist ya, dia sangat cerdik dalam naturalist lah kan. Jadi dalam Quran ada banyak kan, misalnya dalam surah Ghasiyah kan, tidakkah mereka perhatikan keadaan unta bagaimana dia diciptakan kan. Kemudian dalam surah Al-Mulk ayat 19, patutkah mereka menutup mata dan tidak memperhatikan burung-burung yang terbang di atas mereka kan. Jadi banyak ni, ada banyak soalan-soalan seperti inilah kan, yang boleh menyebabkan orang belajar, membuka hati mereka kan. Misalnya Profesor Keith Moore Keith Moore ni seorang pakar janin yang telah beriman kepada Allah setelah membaca Al-Quran mengenai janin lah kan. Kemudian Profesor Sia Veda dari Jepun pun menerima kebenaran daripada Allah selepas membaca Al-Quran berkenaan gunung-gunung lah. Dia ni pakar geologi kan. Juga Profesor Marcel Johnson ya, Profesor Ju Like Simpson dan Profesor Gerald C. Goringer, cuma ada baca tak salah ni, Goringer gitulah ya. Orang Jerman agak ini kan. Dia menjadi beriman kepada Allah setelah membaca ayat Quran berkenaan dengan janin. Dia juga Profesor UCD Kusan kan, beriman kepada Allah setelah membaca ayat Quran berkenaan dengan cakrawala lah ya. Jadi ini satu kaedah lagi lah kan yang kita boleh manfaatkan, memperhatikan fenomena alam lah kan, untuk orang dapat melihat kebenaran ya. Kemudian yang ke-14, pembelajaran melalui seni. Dalam Quran kita selalu diajarlah macam-macam kaedah baca Quran ni kan. Rasulullah pun baca dia dengan lagu dia lah, dengan dia punya taranum yang bagus lah. Dalam satu hadis riwayat Bukhari dan Muslim kan, Al-Bara berkata, aku belum pernah mendengar seorang pun yang suaranya lebih merdu daripada suara baginda Rasulullah lah kan. Dan ketika pembukaan kota Mekah tu kan, Rasulullah membaca surah Al-Fat dengan suara yang lantang, bergema dan merdu kan. Dan siapa saja di sekitarnya mendengar bacaan itu. Dan ini disaksikan oleh Abdullah bin Mughaffal dalam satu hadis diriwayatkan Tirmizi lah, Bukhari, Muslim, Abu Daud, Ahmad jugalah kan. Rasulullah bersabda, bukankah bukanlah umat kami mereka yang tidak bertaranum dalam Al-Quran lah. Dalam ini urut Bukhari ya. Maknanya kita baca Quran tu kena ada taranum ya, bukan baca sembarang-sembarang lah. Ya, itu Rasulullah dah tunjukkan, dan ini adalah seni lah kan, bentuk seni. Dan sekarang macam-macam seni lah kan kita boleh manfaatkan dalam pengajaran lah kan ya, dalam pengajaran. Kemudian yang ke-15 adalah pembelajaran berdasarkan masalah lah, problem based learning lah kan. Jadi zaman Rasulullah ada banyak contohnya lah. Dia dah sebutkan kan macam mana Zaid bin Sabit ya, Zaid bin Sabit tak silap saya. Jadi Zaid bin Sabit ni dia istimewa itulah, dia bahasa lah, dia bagus bahasa kan. Jadi Rasulullah arahkan saja dia supaya dia belajar lah kan. Sebab waktu tu ada masalah. Rasulullah ada banyak berhubung dengan orang di utara kan, di Syria lah. Mereka menggunakan bahasa Suryani. Sekarang orang tak guna dah. Dia guna bahasa Arab ya. Dulu Suryani, bahasa Aramaik ya. Itu juga dengan orang-orang Yahudi kan, di sebelah utara, dan juga orang lain jugalah yang di sebelah dekat-dekat Mesopotamia semua tu kan, mereka menggunakan bahasa Ibrani ataupun Hebrew ya. Jadi selalu berhubung dengan mereka kan. Jadi perlu cari orang yang ni lah. Masalahnya macam mana berhubung dengan orang ni kan. Jadi Rasulullah minta siapalah Zaid bin Sabit kan, suruh belajar
Dengan siapa dia belajar, pandai-pandailah kan. Tak payah nak Rasulullah pun tak tahu bahasa tu kan. Sahabat-sahabat lain pun tak tahu juga. Pandai-pandai kamu, yang penting kamu kena pandai. Dan memang dia carilah orang yang boleh ajar dia, dan sekejap dia pandai bahasa Aramaik. Dan kemudian dia belajar bahasa Hebrew, sekejap dia pandai lah. Kan dia pandai menulis, membaca, dan juga berbicara lah dalam bahasa tu kan. Jadi itulah bagaimana contohnya kan. Kemudian Muaz bin Jabal ya. Muaz bin Jabal ni pun orang yang muda juga. Dia ni dilantik oleh Rasulullah menjadi wakil dia di Yaman kan. Yaman pada waktu sebuah negeri yang advance dan dia ada pelabuhan yang besar kan di Sana'a yang telah berhubung dengan tempat-tempat kita ni lah, sepanjang tanah Melayu, Sumatera, Champa semua kan, trade, berniaga rempah, macam-macam lah berniaganya, kapur barus kan. Besar pelabuhannya dan orangnya advance, kaya-kaya kan. Jadi Rasulullah hantar Muaz bin Jabal ni untuk menjadi wakil dia, jadi governor lah. Kan jadi governor, jadi guru, jadi macam-macam lah kat situ kan, ngutip zakat kan, ngutip jizyah semualah. Jadi Rasulullah tanya kan, nanti kamu sampai sana, kamu macam mana kamu nak menyelesaikan masalah? Dia kata, aku tengok Quran. Kan, macam mana kalau kamu tak jumpa Quran? Dalam Quran, aku ikut sunnah Rasulnya. Kan, macam mana kalau tak jumpa dalam sunnah Rasulullah? Aku beristihad dengan pendapatku. Kan, jadi Rasulullah pun pujilah, kan, suka seronok lah bahawa orang ni memang boleh menyelesaikan masalah. Kan, problem based learning dia memang hebat lah. Kan, memang hebat. Kan, tak payah nak ajar-ajar je, dia memang boleh selesaikan masalah dengan pembelajaran dia lah. Ya. Itu dia yang Rasulullah kan. Ada banyak lagi contoh-contoh, tapi dua yang saya boleh sebutkan ya. Yang ke-16, penegasan berulang-ulang ya. Penegasan berulang-ulang ya. Jadi biasalah kan, baca ulang-ulang ni biasa. Kalau benda penting kan Rasulullah memang selalu ulang-ulang lah kan. Misalnya sumpah durhaka kepada kedua ibu bapa, dosa besar. Sumpah palsu pun dosa besar ya. Sebab dia boleh menyebabkan orang yang tak bersalah dihukum ya. Sebab satu ketika Rasulullah bersama sahabat duduk-duduk kan bersama Rasulullah ni kan, kemudian dia cakap, Andakkah kamu aku beritahukan tentang dosa yang paling besar? Jawab sahabat-sahabat, bahkan wahai Rasulullah SAW, sabda baginda ada 3, iaitu mensyirikkan Allah dan durhaka kepada kedua ibu bapa. Pada mulanya baginda bersandar, dia duduk bersandar. Lalu dia duduk tegak sikit dan sumpah palsu. Dan baginda mengulang-ulangnya hingga sahabat berkata, mudah-mudahan baginda akan diamlah kan. Ini ada riwayat Bukhari dan Bukhari lah ya. Jadi berulang-ulang ni penting ya. Sumpah palsu ni benda besar kan. Jadi banyak orang yang tak bersalah tiba-tiba dihukum bersalah kan. Jadi macam tu ya. Jadi kita boleh manfaatkanlah. Mana yang benda penting tu kena ulang-ulang ya. Supaya orang tahu, supaya anak-anak kita, murid kita, cucu kita tahu ini benda penting ya. Jadi itu dia 16 perkara yang saya boleh ceritakan. Nak tambah lagi boleh lah kan, tapi saya setakat ni je lah kan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.